Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita rasa blended Ovaltine. Kita rasa dark coklat dia. Kalau lebih air sikit tadi tu, sedap. Assalamualaikum. Welcome back to my channel, Cik Puan Aini. Okay, alhamdulillah. Okay, hari ini hari kedua kita dah berpuasa. Okay, syukur alhamdulillah. Okay, hari ini kita tak pergi bazar lagi. Kita orang masak, iaitu hari ini masak nasi lemak. Okay, dan juga Salih buat jemput-jemput bawang dan juga kentang. Okay, air Salih buat smoothie. Ovaltine campungan dark coklat. Okay guys, dah azan. Sebelum makan, kita baca doa dulu. Okay, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa Sedap. Blended Ovaltine. Kita rasa dark coklat dia. Kalau lebih air sikit tadi tu, sedap. Sedap. Terasa. Makan kurma. Makan kurma dulu. Syukur alhamdulillah. Kita dah habis puasa untuk hari yang kedua. Okay. Kita makan nasi lemak. Homemade. Air ni masak nasi lemak hari ni. Jemput-jemput. Ni kilo minum air je dah kenyang dah. Awak tak ikan bilis ke? Ikan bilis, bawang dan juga dengan kentang. Kentang. Bismillah. Macam mana awak letak? Makan Cik lemak. Dari timun. Dah makan? Ini hamil. Ini yang telur. Dah. Kan goreng. Kau hamil tak makan. Korang hari ni masak apa? Cuma korang komen kat bawah. Share-share lah kat ini. Kukuk boleh buat idium tak ini masak besok. Kan? Banyak bawang tak? Badan pun bawang nanti.
Masih lagi banyak. Jadi, air ni tak apa. Ovaltine. Sebelum tu, letak air batu. Letak Ovaltine. Dark coklat. Susu sikit dengan gula. Tu je lah. Tu je, tambah air sikit. Sedap. Tapi kalau air lebih sikit sedap. Lebihkan ais lah kalau nak lagi sedap eh. Okay? Dia macam apa? Ais blended. Betul. Ambil sambal lagi. Kan? Nak habis dah air ni. Nak ambilkan nanti. Dia sedap. Come on. Telur lagi. Mengah. Lika. Sampai kan? Ya. Okay guys, itu sajalah konten kita untuk hari ini, iaitu menu berbuka puasa hari kedua.
Okey, iaitu nasi lemak homemade dan juga sambal ikan sela kuning. Okey guys, jumpa di next video. Jangan lupa tekan button, like, share, komen dan subscribe. Jangan lupa pergi terawih ya malam ni. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.